Negeri Sabah berada dalam bahang pilihan raya. Beberapa hari lagi, rakyat negeri Sabah akan menentukan siapakah wakil rakyat yang akan membawa suara mereka di peringkat Dewan Undangan Negeri. Tidak terkecuali di N36 Kundasang. Seramai 10 orang calon akan berentap untuk menawarkan manifesto dan diri mereka sendiri bekerja untuk rakyat dan menjadi suara rakyat Kundasang. Sebentar lagi saya akan menemui salah seorang wakil daripada sebuah parti tempatan yang akan membawa agenda penting dalam pembaharuan di Kundasang dan negeri Sabah secara keseluruhannya. Ayo sama-sama kita kenali. Siapakah calon ini? Apakah latar belakang beliau? Apakah manifesto, harapan, dan masa depan yang beliau tawarkan untuk bekerja dengan masyarakat Gun Kundasang? Dan lebih penting lagi, apakah message berani berubah yang sama-sama kita akan dengarkan? Berani berubah, kamulah podcast sebentar lagi. Nah, inilah calon yang saya nyatakan sebentar tadi. Seorang anak muda, berwawasan, segar, dan penuh dengan ide pembaharuan untuk kita kedepankan bagi pemilihan calon pilihan raya DUN Kundasang pada kali ini. Bersama saya, Tuan Roger Setiam. Apa kabar, Tuan? Kabar baik, Tuan Azizul. Pada pagi ini nampak segak dan masih lagi bersemangat untuk mendepani kampanye yang masih berbaki ini. Kita kena segar. Semangat sentiasa ada untuk perubahan. Iya, itu yang kita inginkan ya. Dan sekarang kita berada di Kampung Bunda Tuhan, terus Ya. recording untuk podcast kita dan untuk kita tahu lebih lanjut apa visi misi yang akan disampaikan oleh Tuan Raja Setiam dan lebih penting lagi kita kenali beliau dengan lebih mendalam. Baik Tuan, saya akan bacakan biodata secara ringkas untuk pengetahuan para pendengar di luar sana, khususnya kepada para pengundi N36 Kundasang ya. Tuan Roger Setia merupakan anak jati Bulu Tuhan Ya. daripada Kampung Bulu Tuhan Kundasang Ranau. Betul. Berumur 45 tahun. Masih muda. 45 tahun ya. Iya. Umur pertengahan lah. Umur pertengahan betul ya. Dan merupakan alumni bagi sekolah rendah kebangsaan Don Bosco Bulu Tuhan. Pernah bersekolah di SMK Bulu Tuhan, SMK Kundasang, ya. SMK Mat Saleh Ranau, dan mempunyai kelulusan lanjutan dalam diploma kejuruteraan di UPM, diploma eksekutif penguatkuasaan undang-undang, Institut Latihan Kehakiman dan Perundangan, dan mempunyai ijazah juris kepujian di Fakulti Undang-Undang Universiti Malaya. Betul. Dan saya dipahamkan Tuan pernah berkhidmat sebagai penjabat awam sekitar 18 tahun dan mengambil pilihan bersara ketika berumur 42 tahun ya. Betul. Saya pasti itu keputusan itu bukan mudah ya Tuan. Itu keputusan itu atas pilihan sendirilah. Pilihan sendiri. Saya bertugas di Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia lebih kurang 18 tahun. Bermula dari tahun 2005 sehinggalah 2023. Dan pada tahun 2023 mengambil keputusan untuk bersara awal atas naluri untuk melayani masyarakat dalam bidang politik dan seterusnya untuk survive di dalam kehidupan ini ya membuka beberapa perniagaan lah sebagai usahawan. Iya. Bapak saya pun pernah berada dalam situasi itu untuk memilih menjadi usahawan dan kembali ke kampung halaman adalah satu keputusan yang mempertimbangkan banyak faktor ya. Dan Tuan selepas berkhidmat terus kembali ke Kundasang. Ya, betul. Selepas bersara kita balik kampung membuka perniagaan pertanian, penginapan, berbagai perniagaan lain lah. Dan Tuan juga pada tahun 2 tahun yang lepas pernah memikul satu tanggung jawab yang besar sebagai seorang
salah seorang daripada ahli lembaga pengarah Tekun Nasional. Ya betul. Ini untuk peringkat kebangsaan ya? Ya, di ahli lembaga amanah Tekun Nasional, dan ya semestinya dalam ahli lembaga amanah maksudnya satu Malaysia lah, selama lebih kurang 2 tahun. Dan itu satu pengalaman yang menarik untuk saya, yang mana kita dapat turun ke lapangan, sharing tentang Tekun sebagai satu platform bagi usahawan untuk mendapatkan suntikan dana bagi perniagaan mereka. Dan Tuan, berkhidmat di peringkat nasional, bukan peringkat Sabah ni, saya pasti bukan mudah. Tuan perlu pusing seluruh Malaysia untuk menemui usahawan-usahawan yang memerlukan kepada suntikan-suntikan dana dan juga bimbingan daripada Tekun sebagai satu daripada agensi di Kuskop. Jadi nanti kita akan minta Tuan untuk kongsikan sedikit pengalaman itu. Ya. Dan Tuan juga di platform politik sekarang mewakili parti politik APCO Ya, sebagai ahli majlis tertinggi, naib ketua bahagian dan usaha bagi Biro Ekonomi dan Keuangan APCO. Ya. Dan pada pilihan kali ini membawa bendera APCO dengan slogan Sabah First. Sabah First, ya. Dan dengan manifesto Kundasang Maju untuk ditawarkan kepada para pengundi di Dun Kundasang. Betul. Baik, Tuan. Dan saya lihat juga di sini Tuan mempunyai pengalaman dalam komuniti dengan aktif sebagai usaha kepada Persatuan Maju Rakyat Sabah, merancang, membangunkan komuniti dan dekat dengan masyarakat, terutamanya di luar bandar. Jadi bagaimana Tuan dapat kaitkan dengan segala penglibatan Tuan dalam politik, dalam komuniti ini dengan latar Tuan membesar di Bundu Tuhan? Saya membesar di Bundu Tuhan, memang lahir di Bundu Tuhan, dalam keadaan keluarga yang, kalau kita cakap sekarang kita ada satu kategori B40 kan. B40 pun saya lihat dalam julat bujang 2.500 ke bawah dan sebagainya. Saya ingat keluarga kami lagi teruk dari itulah. Dalam kehidupan yang sangat-sangat taib, nasiblah kita ada tanah untuk diusahakan, untuk keluarga menyerah hidup. Dan termasuklah untuk menyekolahkan kami dulu. Syukurlah dalam pertanian juga kita boleh dapat sumber rezeki untuk meneruskan kehidupan. Oke, jadi daripada hasil pertanian dan usaha keluarga itu yang membiayai pendidikan Tuan sampai ke peringkat tertinggi dan menjadi seorang yang berkerjaya pada masa yang lalu. Ya, dia bukan begitu mudah. Kadang-kadang dulu di umur sekolah menengah, kita pun pernah naik gunung, angkat barang, jadi porter, jadi guide. Seumur 15 tahun saya ingat sudah cari rezeki, sudah berdikari untuk cari rezeki. Asal memang kami keluarga ramai. Saya anak yang ketujuh, walaupun abang-abang kakak ramai, tapi diorang pun masih bersekolah pada masa itulah. Kadang-kadang itu survival itu, disebabkan keadaan yang begitu susah, yang bagi kita semangat untuk hidup. Maksudnya di dalam umur sebegitu pun kita sudah mencari pendapatan sendiri. Wah, Tuan pernah jadi porter, malam gunung? Pernah. Ya, saya pernah ada pengalaman juga jadi part time tuh, tapi itu untuk suka-suka. Tapi waktu itu adalah survival. Dia ada survival. Kadang-kadang kakak saya seorang cikgu, dia pernah marah kalau saya sengaja naik hari Minggu. Sebab kalau hari lain orang ini berebut naik kan. Pasal rezeki itu tidak selalu. Dan mungkin saya terlepas, pernah beberapa kali terlepas untuk sekolah hari Senin tuh. Tapi itulah pilihan ada, pasal mungkin kita dapat hasil daripada foto untuk 1 bulan tuh kan. Itulah kau survive dalam 1 bulan. 1 hari itu untuk 1 bulan. Jadi dapatlah hidup 1 bulan. Boleh dengan belanja dalam sekolah menengah. Masih survive begitu. Jadi waktu itu kalau boleh ceritakan berapa banyak pendapatan itu untuk satu kali naik gunung? Saya ingat sekitar tahun 90-an. Sekitar tahun 1995, 96 begitu. Ya dulu kalau kita jadi porter tuh dalam RM5 per kilo lah. So kalau udah 10 kilo, bolehlah. RM50 itu bolehlah cukup 1 minggu tuh. 1 bulan cukup. Wah. Jadi mengangkat berapa banyak Tuan bawa tuh? Boleh sampai 20 kilo, 30 kilo. Jadi ikut kemampuan lah. Biasanya dalam 10 hingga 15 kilo itu pun memadai lah. Untuk survival kan. Baik. Jadi
itu latar Tuan membesar Ya. daripada anak petani, kemudian dekat dengan Gunung Kinabalu, ataupun kalau di sini kita panggil Gayo Ngaran kan. Ya, sebenarnya kita nih Bundutuhan, Kundasang, Kinasarban, Kiau ini kan inilah antara yang ada dekat dengan Gunung Kinabalu lah. Ya, jadi Tuan kemudiannya berkhidmat dalam penjawat awam. Dalam tempoh 18 tahun berkhidmat, sudah pasti Tuan melihat kerjaya sebagai penjawat awam ini suatu yang menjamin juga maksudnya masa depan kan. Tapi Tuan memilih untuk sebaliknya, memilih besar awal dan kembali ke kampung halaman. Kenapa balik kampung tuh Tuan? Jadi memang menjadi pejabat awam itu impian kebanyakan orang. Saya masuk Bomba sekitar 2005 sebagai penolong penguasa Bomba, dan lepas itu dalam tempo itu saya melanjutkan pelajaran di ijazah juris di Fakultas Undang-Undang Universitas Malaya. Kita pun ialah ranking file naik-naik kan. Cuma ada satu masa saya kena kembali kepada community juga. Mungkin naluri dia macam itu. Saya dalam umur 42 tahun dan saya buat keputusan untuk bersarawan lah, pensiun pilihan secara teratur lah. Dan selepas itulah dilantik sebagai ahli lembaga amanat tokoh selama 2 tahun sambil melayani di sekitar Dun Kundasang. Itulah kita berpolitik dan survive sendiri dalam kerjaya sendiri dan melayani, dan itulah dia punya postingan itu. Pucuk pangkalnya kita ini melayani sebagai seorang yang berkhidmat di kawasan Dun Kundasang sejak 3 tahun yang lepas. Wow. Dan Tuan memilih APKO sebagai wadah perjuangan. Dan untuk tampil sekarang sebagai seorang calon juga memerlukan Tuan mempunyai satu motivasi, inspirasi, ataupun sosok tubuh individu tertentu yang jadikan sebagai inspirasi itu. Tuan boleh ceritakan bagaimana Tuan boleh ada keinginan untuk menjadi seorang pemimpin di lapangan dan seterusnya memilih APKO sebagai wadah, dan ya kita yakin Tuan memilih wadah APKO ini untuk menyuarakan suara hati nurani rakyat ini ke peringkat yang lebih tinggi, peringkat negeri ataupun kebangsaannya. Siapa individu yang memberi inspirasi itu di peringkat awal? Sebenarnya naluri di peringkat awal itu memang wujud. Dulu mendiang bapak saya seorang yang aktif politik juga. Masa zaman YB Dato Minor Ginggor, bapak saya seorang kata anak negeri masa beliau menjadi adun di Kundasang nih. Wow. Mungkin adalah DNA mungkin yang turun daripada beliau lah. Dan lagi sebenarnya yang paling utama itu kita lahir daripada keluarga yang sangat susah, dan mungkin itu membuka kita punya semangat untuk membantu orang lain. Pasal kita paham, kita dapat terasa arti kesusahan itu. Mungkin semua bermula dari situ lah. Oke, jadi ayah Tuan waktu zaman Dato Menur Ginggor nih antara orang kanan lah kepada YB Dato Menur Ginggor nih. Betul. Seorang pemimpin tempatan Kundasang yang membawa rupa wajah Kundasang ini kepada satu kemajuan yang jauh berbeza berbanding sebelum zaman dia. Waktu zaman Dato Menur Ginggor tuh jalan-jalan kampung mula diwujudkan. Kemudian di musim berjaya. Ya, musim berjaya dulu. Kemudian zaman itu juga diwujudkan bangunan Sedco untuk ruang berniaga lebih kondusif di Kundasang, Hotel Perkasa. Saya ingat pada tahun 1980-an. 80-an, ya betul. Kita baru beberapa tahun saja, belum berapa ingat lah. Ya, tapi waktu itu maksudnya Bapak Tuan antara orang yang terlibat menyumbang kepada gerak kerja YB Dato Menur Ginggor ya. Maksudnya dia dalam tim mendiang YB Menur Ginggor. Kita dapat lihat itulah mungkin sebabnya dia pernah dilantik sebagai native chief ataupun ketua anak negeri. Dan saya lahir pada masa beliau jadi native chief. Wow. Kadang-kadang kita tengok kan adik-beradik saya yang lain, kita tengok kadang-kadang saya berseloroh dengan dia orang, kamu punya bapak, pekerjaan kamu apa? Pasal di Selorot Barnak saya lahir ketua anak negeri. Maksudnya masa beliau menjawat jawatan itu, saya lahir pada masa itu. Kakak adik saya yang lain kan pekerjaan bapak itu petani.
Iya, Sebab ada masa-masa tertentu kan pelantikan itu. Biasanya dia ikut tempo penggal. penggal itu. Ya. Oke. Jadi itu saya ingat itu satu mewarisi kepemimpinan dan ketokohan itu daripada Bapak adalah suatu yang sangat wajar Ya. sebab kalau orang Melayu bilang kan di mana tumpahnya kuah kalau bukan ke nasi. Jadi itu saya ingat satu latar yang cukup membentuk Tuan. Dan kenapa APKO Tuan? Kenapa Apko, tidak ya. mungkin wadah yang lain? Em, Partai-partai politik ini mempunyai matlamat masing-masing. Dan matlamat partai politik ini biasanya hampir sama. Terutama sekali di dalam uh, berjuang untuk hak-hak di bawah Malaysian Agreement contohnya dan apa-apa. MA 63 dan lain-lain lah yang perlu diperjuangkan sebagai hak di Sabah ini. Cuma di dalam APKO nih, saya berminat APKO disebabkan APKO ini dia memilih pemimpin yang begitu kadang-kadang masih muda lagi pun diangkat sebagai pemimpin. Dia groom pemimpin. Dia latih groom pemimpin sehingga suatu pemimpin itu akan maju. Seperti mana kita nampak sekarang, Dato' Yon Benedict, dia seawal umur 20 lebih tahun sudah dilatih dan diberikan peluang untuk memimpin di dalam Komulakan, seterusnya. Dan sampai sekarang jadi presiden di usia sebelum 40 tahun pun. Dan saya nampak parti-parti lain tidak ada yang begitu. Jadi ini yang memberi inspirasi dan kita akan juga begitu nanti. Saya juga harap ada pejuang-pejuang yang muda yang mungkin berkecimpung dalam bidang politik dan akan berjaya di dalam satu didikan mentoring pemimpin-pemimpin politik. Contohnya macam dalam AKO, lahirnya pemimpin kita, Dato' Wen Benedict, daripada bawah sampai atas, groom yang cantik, dan lahir dia sebagai pemimpin yang hebat pada masa sekarang. Iya. Ya. Dan Tuan pun seawal umur 40, sekarang umur 45 tahun, maksudnya dilantik menjadi ahli majelis tinggi sebelum umur 45. Umur 42 barangkali sudah dilantik atau lebih awal daripada itu. Penglibatan sebelum sana lah, penglibatan politik saya bermula sejak 2012. Sebenarnya mungkin lebih awal dari itu. Cuma saya bertugas di Semenanjung pada masa itu. Masa saya bertugas sebagai pegawai BOM, pejabat awam lah. Sampai saya di sini lebih kurang 1-2 tahun, saya pun berkecimpung dalam politik sebenarnya. Tapi yang paling aktif selepas kita bersarah awal pilihan lah. Dulu kita berpolitik tidak ada kebenaran dan kita tidak ada satu kebenaran yang begitu luas sampailah kita menjawat jawatan. Jadi tapi selepas bersarah pilihan kita terus aktif di dalam bidang politik dan keusahawanan. Ya. Maksudnya APKO yang Tuan sebutkan tadi itu meraihkan peranan orang muda. Ya, Presiden kita dan juga Tuan sendiri. Ya. Dan saya lihat untuk APKO, dia ada satu unit khas, cabang khas dia bagian generasi muda APKO. Kemulakan, Ya. di kalangan belia yang berumur belasan tahun, 20-an, yang diberikan ruang seluas-luasnya untuk Betul. menunjukkan kepimpinan dan tidak merasa pemimpin lama nih yang saya nampak macam Tan Sri Benda Dompok, Dato' Madius Tengau, dia dia pas itu button kepimpinan. Betul. Bukan selama-lama aja dia mau berada di atas. Dia pas button kepimpinan itu kepada pemimpin-pemimpin muda karena perjuangan rakyat Sabah dan aku itu sendiri lebih utama banding perjuangan individu. Tuan setuju begitu? Setuju. Ini kita sudah nampak macam transformasi kepimpinan dari Tan Sri kepada Dato' Madius, dari DSP Madius Tengau dan seterusnya kepada Dato' Iwan. Ini mau perjelaskan tidak perlu diperjelaskan lagi. Kita nampak keadaan itu dengan dia menurunkan kepimpinan itu kepada generasi-generasi muda yang sudah terlatih, mampu untuk melaksanakan tugas dan kompeten untuk menjadi seorang pemimpin yang baik. Iya, dan unik dia kan. Bila kita tengok balik macam mana aku boleh percaya kepada generasi muda untuk memimpin nih. Bukan juga sebab ada pertalian keluarga kan. Bukan dia bilang pas sama anak kan, pas sama keluarga yang terlampau rapat kan. Jadi saya nampak dia jadi dia kebersamaan itu diwujudkan dengan
perjuangan yang sama Ya. dan melihat kepada matlamat yang panjang. Jadi saya yakin Tuan akan terus setia bersama APKO dengan pilihan begitu dan barangkali menjadi satu tarikan kepada orang muda, wanita dan Ya. semua orang yang ingin kecimpung dalam politik. Mungkin saya mau share satu perjuangan dalam partai APKO, tentunya spesifik untuk kerajaan dusun lah. Dan dulu di awal kita mendapat begini. Pada satu masa kita dapat pemeriksaan kerajaan dusun sudah ada di dalam pemeriksaan SPM. Dan itu adalah usaha-usaha yang dibuat untuk memartabatkan bahasa. Selepas itu dan sekarang lah ada beberapa program di UPSI, Universiti Perguruan Sultan Idris, dalam bidang bahasa, KDM. Dan pada masa itu, masa Presiden APKO ataupun Dato' Iwan Benedict jadi menteri, dia sempat membuat sesuatu daripada untuk menaikkan pelajar dalam bahasa kerajaan itu, mewujudkan satu dana khas beasiswa untuk pelajar-pelajar yang korupsi. Saya ingat ini ramai yang ingin masuk, cuma dana itu terhadlah. Kalau saya tidak silap, saya untuk bantuan dalam bentuk pinjaman dan ataupun beasiswa itu kan dalam 7.5 pada masa itu. Daripada kementerian dia uruskan untuk program di sana. Saya ingat ini satu yang baik, yang mana matlamat perjuangan APKO salah satu itu kan betul-betul diperjuangkan. Banyak yang lain, cuma ini contoh yang kita nampak jelas lah. Ramai juga yang terbela, yang tidak cukup kemampuan untuk pergi sekolah kan, dapat pembiayaan beasiswa di dalam program UPSI ini. Wah, itu satu sokongan yang betul-betul berkesan kepada meneruskan kesinambungan budaya dan bahasa kerajaan dusun ini supaya dia menjadi satu bahasa ilmu. Ya. Bukan sekadar bahasa pertuturan harian, tapi telah jadi bahasa ilmu. Betul. Saya kira itu satu kejayaan dan pencapaian yang dilakar dalam sepanjang sejarah perkembangan kerajaan dusun. Ya. Maksudnya dia bukan setakat cakap, dia buat. Ya. Besok-besok kelahiran graduan-graduan yang telah dibantu dalam ini kan, saya pasti mereka sangat berterima kasih dan menghargai perjuangan partai ini untuk mereka. Iya. Dan selain daripada itu, Tuan, antara yang saya ingat sumbangan aku selain daripada pendidikan tadi, untuk daerah Ranau sendiri, Dun Kundasang sendiri, kita ada seorang peguam yang telah membela sekelompok penduduk yang menuntut tanah. Tuan boleh ceritakan sedikit bagaimana perjalanan atau kronologi peristiwa tersebut? Saya tidak begitu ingat exactly tarik dia. Cuma kita ada satu case di mana Mawasi di kawasan Melinso, di kawasan Ulu Sugut sana kan. Tiba-tiba ada satu company menuntut hak atas tanah mereka. Lebih kurang plus minus 2.000 ekar lah macam itu, lebih kurang. Dan penduduk kampung itu terjejas. Pasal pemilikan tanah ada dengan syarikat company itu. Company itulah. Bayangkan membesar di sana, bercocok tanam di sana, lepas itu tiba-tiba tanah itu milik company pula. Jadi semestinya penduduk kampung menuntut hak tanah adat. Di dalam ini kan kita ada seorang peguam, sekarang Dato' Nelson Anggang, the Secretary General APKO, Setiausaha Agung APKO. Dia dan pasukan dia secara pro bono membantu orang kampung. Secara percuma? Percuma lah, pro bono kan istilah dia. Membantu orang kampung. Dan kita paham orang kampung memerlukan mereka ini kos saya ingat kos guaman dan sebagainya itu kan banyak lah. Tapi syukur ada juga bolehlah kita bagi kredit kepada APKO melalui sebab dia ini memang APKO dan dia ini Setiausaha Agung APKO membuat perkhidmatan yang sebegitu besar untuk warga Mawasi pada masa itu. Dan saya ingat Mawasi ini pun sudah selesai lah secara di mahkamah dan sebagainya. Mungkin kerajaan negeri juga ada campur tangan selepas itu. Cuma yang penting kan siapa yang membantu mereka dikala diorang sangat memerlukan bantuan khidmat guaman pada masa itu. APKO datang bantulah. Dan saya kira waktu itu peguam yang adalah merupakan orang kanan dalam APKO tidak mengharapkan apa-apa bantuan.
seikhlasnya membantu. Di dalam itu dia panggil peguam pro bono lah. Hmm. Istilah itu dalam perundang peguam pro bono maksudnya maksimal. Ya, itu saya ingat pada masyarakat kita perlu berterima kasih dengan apa yang dilakukan oleh pemimpin tempatan kita. Dan Puan, kita akan masuk kepada satu segmen yang lebih mendalam sebelah ini tentang manifesto pilihan raya. Oke, Jadi oke tuan. kepada para pendengar di luar sana, tunggu dan jangan kemana-mana, setia bersama Kamonlah Podcast. Sebentar lagi. Kembali lagi ke Kamonlah Podcast bersama saya calon N36 Pundasang Tuan Rogers Tiam. Jadi Tuan, kita tadi pada segmen yang pertama kita telah bersama-sama untuk mengulas serba sedikit latar Tuan membesar, latar politik, Tuan punya idealisme, perjuangan dan sebagainya. Jadi untuk segmen kedua ini kita akan lebih fokus kepada manifesto yang Tuan tawarkan untuk para pengundi meluncurkan satu beri kita kata sebagai janji kepada para pengundi Kundasang ini sekiranya dipilih dalam tempoh satu penggal ke depan. Sebagai kita punya report card atau KPI lah. Betul. Jadi kalau kita mau cari kerja ini kita bagi resume, kita bagi kita punya apa yang kita boleh buat. Di Tuan Roja ini dia datang dengan resume sudah diluncurkan ke halayak umum dan sekarang dia juga meluncurkan apa KPI dia kepada rakyat. Jadi tinggal rakyat lagi lah mau pilih macam mana. Oke? Jadi kita dengarkan Tuan ya. Dengan slogan Sabah First, Pundasang Maju yang Tuan bawakan. Mempunyai 5 teras dengan 22 strategi. Pembangunan infrastruktur sebagai teras yang pertama, kemakmuran ekonomi sebagai teras yang kedua, kecakapan penghormatan wakil rakyat sebagai teras ketiga, pendidikan dan kesehatan teras keempat, sukan dan kebudayaan teras kelima dengan ada 22 strategi yang begitu ampuh untuk ditawarkan kepada khalayak. Baik Tuan, kita melihat Kundasang ini satu dun yang luas. Kita ada kawasan Bulu Tuhan, Kundasang Penosok dan ada segmen Kundasang yang jauh daripada Pekan Kundasang sedia ada. Sudah pastinya memerlukan kepada khidmat wakil rakyat yang begitu berkesan sekali. Jadi sekiranya Tuan terpilih, apa yang Tuan boleh berikan dalam bentuk kecekapan perkhidmatan wakil rakyat berbanding apa yang dibuat oleh para pemimpin sebelumnya? Silakan. Terima kasih, Saudara Azizul. Semestinya kita telah melihat bagaimana wakil rakyat Adun bekerja di kawasan kita. Dan untuk info, sudah 22 tahun lebih 5 penggal. Kita melayani di seluruh kawasan Kundasang. Ada juga orang hutan kita dengar seperti kalau dusun bilang susah negara menghubung dalam WB dengan wakil rakyat, dia bilang. Maksudnya sukar untuk mereka mengutarakan apa yang coba mereka utarakan kepada pihak wakil rakyat lah. Dan juga mereka tidak begitu senang dengan birokrasi yang wujud. Kadang-kadang ada satu masa aduan dorang tidak sampai bawa. Yang lapisan birokrasi itu marah dorang balik. Itu daripada dorang. Sebab itu kita memilih untuk coba menambah baik apa yang sudah berlaku. Untuk pertama sekali menambah baik menaik taraf sistem kecakapan perkhidmatan wakil rakyat. Contohnya yang pertama ini kan kita membuat pendigitalan perkhidmatan pendigitalan perkhidmatan wakil rakyat untuk apa-apa juga yang perlu disalurkan kepada wakil rakyat terus secara online. Jadi kita coba buka birokrasi itu, jadi dia datang kepada pejabat Adun dan untuk diteliti dan dinilai dan dikenal pasti apa jenis solution kah penyelesaian yang perlu. Maksudnya kita analyze lah dia. Apa yang perlu kita bagi respon kepada penduduk tuh. Dan secara terus. Maksudnya dia tidak perlu lagi melalui wakil-wakil di setiap kampung atau mukim. Dia boleh hantar terus dan terus dapat makluman daripada pejabat wakil rakyat. Begitu Tuan. Maksudnya kita perlulah meneliti setiap ada bentuk aduan kah, cadangan kah, terbelah. Aduan mungkin, cadangan mungkin yang kita terima untuk kita buat penyelesaian. Ini satu cadangan yang bagus
Sebab sekarang kita pun semua orang ada telepon, Ya. ada internet, walaupun di pisuk-pisuk pun kampung yang paling jauh di Kampung Gusi, di Karagasan, di Kayangaran ataupun di mana-mana pelosok Kundasang ini boleh terus Ya. membuat aduan, begitu Tuan? Ya. Sadar atau tidak sadar, kita nampak atau tidak nampak, isu ini memang berlaku. Pasal ini kita tanya di mana-mana kosan Kondesang nih. Dan ini perlu ditangani dengan lebih advance lah. Mungkin perkhidmatan ini boleh kalau orang sudah boleh buat aduan ataupun tapi saya ingat sekarang sama rata-rata orang sudah boleh pakai telepon lah. Iya, Kalau tidak pun mungkin kawan boleh buat. Yang penting aduan ataupun apa juga cadangan itu datang. Kita terima di pejabat adun. oke. Bagaimana pula untuk pusat khidmat wakil rakyat secara fisikal? Tuan masih mau teruskan juga? Dia masih perlu. Kalau kita bagi Kondesang ini kan begitu besar. Uh, Janji kita kepada dan kita punya report card lah. Kita buat KPI. Seharusnya kita boleh buat. Kita kena bersemuka dengan mereka. Janji kita kepada mereka adalah untuk bersemuka secara berkala. Dan mungkin aduan-aduan itu kan boleh dibuat di sekitar Kundasang, di Ranau dan Ulu Sugut contohnya. Jadi senang orang pergi buat pengaduan. Jadi kita ada pelbagai ruang yang Ya, tidak ya, akan ada sekali lagi orang pikir bahwa saya di DUN ini tapi macam tiada wakil rakyat. Sebab semua aduan orang online kah fisikal boleh diterima. Saya sangat menghormati wakil rakyat terdahulu ataupun siapa-siapa pun calon sebenarnya. Cuma hakikat ini kita perlu highlight juga. Sebab apabila kita berjumpa dengan orang di situ, di kawasan Kundasang ini kan, memang aduan itu tetap masih wujud. Saya pernah bertanya di kawasan ini, sepanjang 22 tahun pemerintahan uh, incumbent wakil rakyat tuh yang ada sekarang, tanya dong, ada kamu pernah orang berjumpa secara bersemuka? Ada beberapa orang yang cakap tidak pernah bersemuka. Itulah mungkin antara penambahbaikan dia adalah wakil rakyat karena membuat jadwal secara berkala, berjadwal. Supaya seorangnya tidak hanya bermesyuarat kepada mungkin kalau mendengar town hall kah dan sebagainya, yang penting dia dapat mendengar keluhan itu. Jadi Tuan boleh buat satu jadwal dalam tempo beberapa bulan ke depan, ini tarik-tarik dia. Ya, untuk perjumpaan dengan pemimpin tempatan dan penduduk. Yang penting kita jemput orang lah penduduk tuh supaya kita mengoffer perkhidmatan kita. Kita ini bekerja untuk orang. Kita datang di sini bukan untuk mau jadi bos. Kita datang untuk menawarkan perkhidmatan kita dalam tempo 5 tahun ini. Kita bekerja untuk mereka. Itu satu satu cadangan yang sangat kritikal Tuan. Ya, Saya ingat boleh dijalankan. Dan dalam manifesto Tuan juga untuk menambah hima rakyat ini, antara banyak aduan yang diterima adalah tentang isu tanah. Macam mana betul, betul. Tuan melihat perkhidmatan rakyat ini dapat membantu kepada penyelesaian isu tanah khususnya di DUN Kundasang yang begitu luas ini? Ya, isu tanah ini memang isu semua. Nah, benda yang baik kita puji. Contohnya memandangkan isu tanah ini kan ramai yang tidak dapat geran. Bagi contoh lah, ibu bapak saya mungkin juga ada yang belum keluar geran sampai sekarang. Orang sudah tiada sudah. Pada tahun 2012 lebih kurang BN telah melancarkan pantas untuk memberi peruntukan supaya geran-geran ini cepat keluar lah. Saya ingat Sabah government juga ada membuat inisiatif. Cuma ini yang pantas kita katakan pantas belum lagi begitu pantas lah. Jadi untuk itu pejabat adun kalaulah harap kita menjadi kalau kemenangan berpihak kepada kita jawatan kuasa satu jawatan kuasa khas di pejabat adun itu untuk menyelesaikan isu-isu tanah saja. Menyelaraskan dengan jabatan yang berkaitan, lepas itu menguruskan hal untuk tujuan pengeluaran anggaran. Semalam di dalam ceramah saya kepada penjelasan kepada para bakal pengundi, mereka bertanya macam mana nanti itu boleh diwujudkan. Saya nampak isu yang selepas kita uruskan tentang permohonan, formality permohonan, akhirnya akan ada satu proses yang kita panggil penyukatan. Penyukatan ini yang menjadi masalah apabila tidak ada peruntukannya. Dia Kosnya tinggi ya? Kosnya tinggi. Itulah memang kerajaan harus salurkan semua itu. Cuma yang kita buat pada membaikan kita maksudkan ini, kita akan susur betul-betul pemohon-pemohon tanah itu secara teratur dan apa status-status orang tuh. Kalau
sampai di peringkat penyukatan, saya mencadangkan untuk ditubuhkan untuk adun punya, kita kumpul dana macam manapun kali, kumpul dana supaya kita dapat bantu golongan yang memerlukan peringatan penyukatan tanah yang betul-betul tidak mampu. Ada juga yang bertanya semalam masa sesi dialog. Jadi macam mana lah itu? Katakan di satu kampung terkumpullah semua yang di peringkat penyukatan. Mereka saya minta orang bincang, kita cuma ada dana yang begini, kamu pilih di antara orang yang paling tidak berkemampuan barangkali, itu yang dibantu. Jadi yang penting nampak proses itu, kita nampak dengan jelas dan telus siapa yang akan mendapat duluan di dalam permohonan tanah itu, dalam proses yang inilah. Saya harap itu dapat membantu. Wah, itu kalau bagi saya sendiri, saya sangat berminat dengan khidmat yang akan diberikan itu. Sebab bapak saya, datuk saya pun masih banyak tanah yang belum selesai sukatan Betul. ini. Jadi kalau ada insentif begitu, kenapa orang tidak mau pilih wakil rakyat, mau bekerja untuk agenda yang besar begini? Dia bukan perkara yang mudah. Iya. Saya tahu, memang akan orang akan kecam-kecam, mana Rojas boleh buat begitu. Ini bukan yang mudah. Oleh sebab tidak mudah lah kita kena usaha tuh. Iya. Oleh sebab dia tidak mudah dan kita kena usahakan. Masalah berbalik kepada isu tanah dan berbalik kepada keluarga saya dahulu lah, ibu bapak. Kalau bukan pasal tanah, kita tidak ada tempat untuk cari pendapatan sudah. Kalau setakat tanah yang belum lagi di ada geran dan sebagainya kan, urus niaga tanah itu kita tidak boleh buat. Iya. Jadi dia membantutkan usaha untuk meningkatkan pendapatan mereka juga. Iya, setuju. Ya, Satu lagi dalam manifesto Tuan ke teras ketiga, kecakapan perkhidmatan wakil rakyat adalah mewujudkan satu rumah transit Kundasang yang terletak di Kota Kinabalu untuk membantu keluarga yang datang daripada jauh bagi tujuan kesehatan, pendidikan, dan kecemasan. Bagaimana ide ini boleh timbul Tuan? Saya ini satu yang sangat kreatif dan boleh dilaksanakan. Tapi bagaimana ide ini boleh timbul? Dan percaya Tuan rasa dia boleh bagi kesan kepada para pengundi di Kundasang? aja ini timbul selepas kita melihat sendiri apa yang berlaku apabila kita masuk di kampung. Seringkali kalau kita masuk di kampung, ramai yang akan menghulurkan surat review, ada yang tidak mampu untuk bayar tambang untuk review. Lepas itu, apalagi kalau pergi kekeh, tambang pun mungkin orang ialah dengan sedaya upaya mungkin untuk pergi review kan. Sampai di sana isu tempat tinggal lah pula. Jadi tempat tinggal ini mahal nih kalau di bandar. Dan bukan itu saja, itu kadang-kadang ada yang pergi melanjutkan pelajaran, sementara itu perlu transit. Ini pun bukan mudah. Dan cuma ada pandangan daripada akar umbi sendiri, bolehkah kalau dibuat begitu? Kita sebenarnya pun berpikir macam mana membuat benda ini memang mahal. Cuma kalau inilah yang boleh dilakukan, mungkin kita boleh buat dalam kapasiti yang realistik lah. Sekurang-kurangnya yang betul-betul memerlukan itu boleh bertransit di KK sebelum meneruskan perjalanan, ataupun daripada di KLK atau dari tempat lain yang betul-betul memerlukan transit, dan itulah yang saya ingat sepatutnya perlu dibuat. Ini sedikit sebanyak dapat meringankan beban bagi mereka yang betul-betul memerlukan. Saya ingat ini jadi satu tarikan kepada para pengundi lah di sekitar Kundasang. Ini satu manifesto yang cukup bagus dan dia memang mencabar. Cuma ada 5 kita punya strategi dalam tawaran kecakapan perkhidmatan wakil rakyat, penambahkan daripada apa yang telah dibuat oleh wakil rakyat sebelumnya adalah tawaran yang cukup ampuh dan wajar dipertimbangkan oleh para pengundi. Saya pula yang ingin bertanya nih, kalau ikut Tuan, Saudara Azizul, kalau ide sebegini ini kan rasanya adalah satu ide yang boleh dia panggil doable, realize kan? Boleh direalisasikan kah? Ya, saya yakin dia boleh. Saya juga, ya. Dan dia hanya perlukan sedikit kreativiti, iltizam politik, dan seorang pemimpin yang mempunyai kesanggupan, ada keterikatan dengan komuniti yang begitu rapat, baru dia boleh cetuskan ide begini dan terusnya merealisasikan. Jadi kita bagi peluang kepada Tuan Raja. Sebagai KPI lah, report card untuk para masyarakat di Kundasang itu menilai kalau ini rasanya baik untuk mereka,
harap-harap ini menjadi satu alasan kepada undi pada kali ini. Baik, Salah Tuan. satu lah daripada banyak-banyak semua nih. Betul, betul. Baik, Tuan. Kita pergi kepada satu topik yang khusus untuk kawasan Kundasang ini juga. Kita Ya. adalah dun yang begitu kaya dengan sumber alam semula jadi, dan juga ya, kita punya tanah yang subur ya. Ya. Daripada hujung Kundasang ke hujung Kundasang, daripada Kundasang atas, tengah dan bawah. Ya. Mempunyai segmen petani dan juga sumber alam yang khazanah alam semula jadi yang begitu besar sekali. Ya. Jadi bagaimana Tuan melihat potensi ini boleh dibangunkan sebagai sumber pendapatan utama bagi penduduk Dun Kundasang? Hari ini sebenarnya saya cukup bertuah. Pasal saudara Azizul sendiri juga seorang ikon usahawan Renau. Ya. Pasal saya tengok kan kita semua nampak antara sumber ekonomi majority keseluruhan penduduk di sekitar Kundasang adalah pertanian. Jadi pertanian ini perlu kita pertingkatkan. Sehingga dalam ini kan saudara Azizul lagi banyak pandangan macam mana kita perlu meningkatkan income, pendapatan penduduk melalui pertanian. Kalau saya tengok selalu dan beberapa kali nampak saudara Azizul juga menerima anugerah-anugerah di dalam pertanian. Saya ingat kita akan kembangkan ini kepada mereka di luar sana supaya sama-sama boleh menikmati hasil dengan lebih baik dengan teknologi yang lebih baik. Jadi kalau saya dapat nampak contoh yang ini, saya ingat di sebelah sana pun patut kita buat macam itu. Dengan harapan peningkatan ekonomi, peningkatan pendapatan bagi mereka, sudah buat kita cukup gembira pasal kita dapat membantu mereka dalam hal begitu. Jadi maksudnya Tuan kita pertingkatkan permodernan dan Ya, teknologi pertanian. betul. Ya, satu yang kami perlukan. Bagaimana pula Tuan dengan sokongan kepada usahawan belia dan usahawan wanita? Ya, sepanjang saya sedikit pengalaman lebih kurang 2 tahun di dalam Tekun, kita coba jelajah dan kita coba membantu sebenarnya. Ramai yang ingin bekerja ya, ada yang mungkin mau coba mau berniaga. Biasanya orang ini kalau udah kerja, anak-anak muda dia akan pergi sekolah kah, dia pergi kerja dengan government. Tapi ada juga yang tidak sampai ke situ, dia punya nasib dia lah. Jadi dia mungkin mencari kerja-kerja di kampung. Tapi apa katanya kalau orang ini juga berniaga. Cuma kalau kita tengok rata-rata mereka ini mereka tidak ada satu latihan yang cukup bagus, mantap menjadi seorang usahawan ini perlu latihan. Jadi saya juga dipahamkan ya dulu alumni Tube. Ya. Kan saudara Azizul alumni Tube. Dan mungkin boleh cerita sedikit kenapa latihan keusahawan ini penting. Oke, jadi kalau selepas itu kalau saya tengok kalau mereka dilatih dengan baik dan diberikan insentif kerajaan dalam bentuk bantuan dan sebagainya, saya harap mereka boleh berjaya dan boleh berdikari dan boleh hidup dengan pendapatan melalui perniagaan itu. Kita mengharapkan begitu, maksudnya kita membantu mereka sehingga latihan, bantuan dan sebagainya. Wah, itu satu yang kami anak muda harapkan, dan mudah-mudahan usaha wanita dan para belia ini ambil peluang itu. Sebab kita sudah ada platform dan sudah ada calon wakil rakyat yang berpengalaman menjalankan kerja-kerja pembangunan usahawan di lapangan. Ya. Bukan untuk Sabah saja, Tuan, untuk Kundasang, tapi pengalaman itu seluruh Malaysia. Dulu memanglah Sabah kan, tapi nampaknya kita kena utamakan Sabah. Baik. Sabah puas, bukan apa salah apa. Pembangunan di Sabah dengan di sana kan jauh beda dia. Jadi daerah termiskin pun kita ada 8 di sini, lebih kurang lah. Dan kita lah Sabah puas lah. Kita utamakan Sabah, dan oleh sebab saya wakil di Kundasang, kita utamakan Kundasang lah. Ya. Baik, baik. Baik, Tuan. Khususnya kepada segmen kebudayaan dan kesenian yang ada di Dun Kundasang ini. Kita lihat di sini belum ada tempat ataupun pusat yang khusus untuk aktiviti kebudayaan dan kesenian ini, dan yang maksudnya yang tersusun, dan juga kurangnya inisiatif untuk menjadikan
kebudayaan dan kesenian sebagai satu sumber ekonomi ataupun sumber pendapatan. Jadi melalui teras kelima yang Tuan nyatakan dalam manifesto Kundasang Maju ini, bagaimana Tuan boleh membantu para budayawan, artisan, dan para pencinta seni yang ada di DUN Kundasang ini? Mungkin kalau segmen Bunda Tuhan, Pekan Kundasang, dan juga sekitar Ulu Sugut sebelah sana, masing-masing ada kelebihan dia sendiri. Jadi macam mana Tuan melihat ini dapat dipertingkatkan? Untuk kebudayaan, suka dan kebudayaan, kita sentuh topik kebudayaan dulu. Sebenarnya saya sangat terujak dan bangga dengan beberapa kumpulan kebudayaan ini. Ada satu di Kundasang selalu kita dengar dan mereka juga di Persada Antarabangsa. Itu Bulu Perindo. Iya. Ya, jadi sebenarnya kita pun terpikir macam mana orang ini berlatih. Adakah mereka diberi bimbingan yang baik? Adakah fasiliti untuk mereka? Macam mana orang akan berkembang besok dan besoknya, seterusnya. Sama juga di Bunda Tuhan ada satu gending yang dipimpin oleh salah seorang di Adrian nama dia, salah seorang belia di kampung lah. Dan baru-baru ini pergi Taiwan. Kalau saya tengok ini kan, diorang ini kan macam semangat tinggi, kebudayaan dalam konteks begitu. Saya ingat diorang perlukan, kita kena membina satu yang lebih baik lah. Facilities lah. Kalaulah kita di diberi mandat lah, okay. Dan paling terbaik saya ingat kita perlu dapatkan, saya akan berusaha mendapatkan satu tanah sesuai untuk mereka, untuk bukan itu saja. Kita punya keluarga, kita punya kawan-kawan daripada Ulu Sugut, daripada apa itu Karagasan, Kaingaran, daripada di mana di sekitar Melingso, di sebelah lah, kawan-kawan kita sebelah Kundasang bawah sana. Mungkin bolehlah sharing satu pusat latihan itu di Kundasang, supaya ada hub yang sesuai untuk mereka, ada platform yang sesuai untuk mereka. Sedangkan tidak ada facilities yang begitu spesifik untuk mereka pada masa ini pun, mereka masih mampu pergi Persada Antarabangsa. Kita patut hargai mereka. Dan ini kita akan coba usahakan supaya mereka dapat fasiliti yang lebih baik di masa-masa akan datang. Jadi mewujudkan pusat kebudayaan dan keraftangan itu satu antara matlamat Tuan untuk ditawarkan kepada para pemudik kali ini. Masuk di dalam kita punya report card lah, untuk dilaksanakan lah. Baik. Baik Tuan, jadi kita sudah mengulas serba sedikit tentang manifesto Kundasang Maju, dan sudah pasti tidak sempat untuk kita olah keseluruhan. Tapi bagi konteks Pekan Kundasang sendiri, melalui strategi yang pertama, Tuan menyatakan ada 5 pada manifesto teras yang pertama, pembangunan infrastruktur ini ada beberapa elemen yang khusus untuk Pekan Kundasang. Ya. Jadi Tuan boleh kongsikan? Ya, saudara Azizul, terima kasih. Satunya adalah perbondenan Pekan Kundasang. Sebagai pekan pelancongan bertaraf tinggi dengan landscape baru, gerai teratur, dan identity visual Kundasang. Dan sekali lagi saya katakan, ini tidak mudah. Ada yang berinovasi sampai cable car dan sebagainya. Jadi tidak mudah, cuma dia boleh dibuat secara berperingkat. Contohnya baru-baru kita pun ada berusaha untuk memuncuk kita punya menteri pada masa itu, Datuk Wan Benedict, untuk membangunkan Kundasang, terutama sekali di atas kapasiti beliau sebagai menteri pada masa itu. Dan pada tanggal, saya tidak lupa, dalam 25 Oktober last month, telah diluluskan dan sudah pecah tanah pun untuk dimulakan satu pasar modern untuk Kundasang, dan bernilai lebih kurang 2,275 juta. Saya ingat sepanjang tempo saya di Kundasang ini, adun sebelum ini ataupun MP, wakil parlimen sebelum ini, tidak pernah mengusahakan sebegini besar punya usaha untuk Kundasang lah. Kita hargai usaha orang yang lain. Maksud saya, amount yang sebegini besar telah diberikan
kelulusan yang sedang berjalan pun oleh Presiden APCO, Datuk Iwan Benedict. Jadi dia sayang kondasang ini kan. Dia sayang kita sama atas kita punya permohonan, permintaan untuk memudahkan kondasang ini. Salah satu itulah. Sedang dibuat pun. Ya. Ya. Jadi dia tidak janji kosong-kosong, dia tidak perlu bercakap, datang terus bangunkan kundasang. Ya, pada masa itu acara dibuat dengan begitu teratur sekali dengan kehadiran UDA Holdings, KSU, Kusko, dan seluruh pentadbiran yang berkaitan datang bersama-sama menyaksikan pucatana itu. Satu momen yang sangat bersejarah, Ya, saya kira. ya kita bersyukur dapat apa itu membantu dalam hal-hal sedemikian lah. Ya. Dan kalau kita lihat antara juga yang Tuan cadangkan dalam manifesto teras pertama pembangunan infrastruktur ini adalah pembinaan stesen pengangkutan awam di Pekan Kundasang untuk bus van dan e-hailing. Jadi sekarang ini kami sebagai penduduk tetap di Kundasang tidak mempunyai kemudahan yang begitu. Bagaimana Tuan melihat pembinaan stesen pengangkutan awam ini akan menaikkan ekonomi dan menjadikan Kundasang maju seperti yang Tuan harapkan? Semestinya jaringan transport yang bagus, sistem parking yang bagus, landscape dan sebagainya kan pendapatan kita dari sini berdasarkan kedatangan pelancong yang akan berbelanja di sekitar Kundasang. Jadi dengan adanya fasiliti yang teratur ini, saya yakin pendapatan itu mungkin bertambah dan harap bertambah untuk Kundasang. Mungkin Pak itu Saudara Azizul juga mempunyai pandangan yang lebih baik tentang susun atur itu kemudian. Cuma asasnya adalah tarikan pelancong. Kalau tempat itu tersusun teratur, ada apa itu kemudahan yang sedikit kemudian dinaik taraf dengan sebegitu baik, kumpul lah kan, pelancong datang dan income lah itu pendapatan bagi mereka semua. Itulah ide dia. Baik, satu cadangan yang saya ingat realistik dan boleh dijalankan, dan sudah pasti kami sebagai peniaga di Kundasang ini akan sangat gembira sekiranya manifesto ini dapat dilaksanakan. Baik Tuan, masa kita tidak panjang dalam podcast dan kita mau terus memberikan satu kesimpulan. Andai kata Tuan pada 29 hari bulan rakyat mengundi dan pada waktu petangnya Tuan terpilih sebagai wakil rakyat N36 Kundasang. Sudah pasti rakyat akan ternanti-nanti kan? Apa perubahan yang Tuan mau bawa dalam tempo masa yang singkat ataupun kita kata 100 hari pertama Tuan sebagai wakil rakyat? Apa yang Tuan tawarkan kepada para pengundi kita dalam semua manifesto itu? Pertama sekali saya akan menghargai semua pengundi lah. Saya akan menghargai semua yang menyokong usaha kita dan memberi mandat kepada calon nomor 6 N36 Kundasang. Dan dalam tempo 100 hari to be realistik lah. Tidak banyak yang boleh dilakukan, melainkan yang pertama menambah baik perkhidmatan wakil rakyat. Menyusun semula bagaimana kita boleh melaksanakan perkhidmatan yang lebih baik. Penyusunan pentadbiran dan sebagainya, membuat catatan. Dalam tempo 100 hari, sepatutnya sistem pengaduan dan memberi pandangan kepada wakil rakyat itu sudah dapat dilakukan dengan begitu teratur. Dalam tempo itu. Pendigitalan? Ya, kita akan buat itu. Itu boleh buat. Dan seterusnya untuk menjalankan 5 teras yang tadilah. Tapi dalam 100 hari yang pertama itu kritikal untuk penambahbaikan, penektarafan penyampaian wakil rakyat kepada masyarakat di Dun Kundasang. Oke, saya ingat itu satu janji yang boleh dilaksanakan dan rakyat teruja untuk melihat 100 hari yang pertama. Jadi kepada kita pasti kita akan segmen pengundi yang tradisional, maksudnya dia memang tinggal di kampung, dan ada juga segmen pengundi yang luar daripada Kundasang. Jadi untuk kedua-dua segmen ini apa pesanan Tuan kepada mereka?
Em, bagi saya pada pilihan raya kali ini, saya sudah memberikan manifesto saya sebagai janji saya kepada semua pengundi di Kundasang, baik golongan pengundi muda dan pengundi yang senior. Saya dengan rendah diri memohon restu dan sokongan, dan undi seterusnya mohon untuk diberi mandat bagi bekerja untuk Don Kundasang, bekerja untuk belia, bekerja untuk ibu-ibu, bekerja untuk orang-orang orang-orang lama, apa juga golongan umur, bekerja untuk para petani, bekerja untuk semua usahawan di Don Kundasang, memohon untuk bekerja untuk tuan-tuan. Menjadi wakil rakyat nanti itu saya percaya adalah satu tugas yang sangat besar. Namun pada kali ini saya sudah bersedia untuk memikul untuk sesi ini. Mohon diberi mandat, dan semoga para pengundi sekalian diberikan satu diberikan satu kepercayaan untuk memilih siapa pada kali ini. Konsikahan, konsikau. Baik. Terima kasih. Baik, itulah salah satu rumusan, kesimpulan dan juga seruan kepada para pengundi yang akan mendengar sesi podcast kita. Dan untuk makluman semua, Tuan Roja begitu terbuka dan sebagai seorang yang sudi memberikan kesempatan waktu dalam kesibukan berkempen ini adalah antara ciri-ciri pemimpin yang kita harapkan boleh berkhidmat dengan para pengundi. Dan daripada saya sendiri, terima kasih kerana bersama dengan Kamulah Podcast, ditaja oleh Ano Coffee, dengan misi kita untuk mengangkat suara-suara mereka yang memberikan inspirasi, memberikan motivasi agar kita boleh berubah menjadi lebih baik. Jadi Tuan, mungkin sama-sama kita laungkan slogan untuk manifesto APCO pada kali ini. Ya. Sabah first. 3 kali. 3 kali. Sabah first. Sabah first. Sabah first. Sekian dan terima kasih. Jumpa lagi.